Ni aku nak tunjuk pasal apa, nak masukkan bush Y150 ni kat dalam ni. So kita tunjuk cara macam mana nak masukkan. Kita guna ni lah, apa, pakai start pun boleh dengan root. Taruh tu ambil skru, kita letak washer, nanti kita jack ni. Kita jack dia sampai masuk dalam. Kita akan jack dia dah. So kita nanti skru letak ujung ni, nanti kita jack, kita ketatkan. Okay. So ni aku prepare dulu lah. Okay, pakai sarung tangan dulu. Tak payah, pakai rod ni pun boleh, boot ni pakai ni pun boleh. So okay, so kita tengok bas. Kita ketatkan sampai ujung. So kalau apa, dekat hardware tu pun boleh beli yang batang rod panjang lah, lepas tu nanti kita potong. Untuk skru kita ambil, buatlah berapa panjang, 7 inci ke, mungkin 6-7 inci lah. So kita letak belakang kali. Okay. So yang ni kita tak washer satu. Okay, kita masukkan ni. Then okay, satu lagi kita masuk washer sini. And then satu lagi. Tadi. Ni. Okay, kita ambil skru satu. Ni macam batang rod lah, yang panjang tu kita beli kalau kat hardware dia jual satu batang tu RM11 tu lah. Okay, so kita guna cara ni supaya dia punya arm ni tak calar lah tak calar. So okay, masukkan skru bawah ni. Ni aku test malam ni, test sikit. So dah macam ni, kita ketatkan lah.
tu. So kita ketatkan ni, kita jack. Okey, masuk dah sikit. Okey, buat je ni, senang. Kita jet je lah yang ni. Susah kan ni. Sekejap, susah. Kita balik dia. So kita jet je lah Okey, jadi. Masak.
Okay. Cik A. Okay, so lagi sikit masuk. So akan letak ni bush. Balik. Belum, sikit-sikit je. So, okay. Cek. Okay. Oh, sekejap. Oh ni, dia dapat. Masukkan dia. Very good. Okay, masukkan bush sikit. Injek. Yeah. Hey, cake. Buang tekan bawah. Belakang bok.
Okey. Ejek lagi. Okay. Dah. Kan ni je lah aku tunjuk. Nanti ni kena je lagi ke dalam lah. Ni kena tukar ni. Nampak thread dia rosak. Pakai yang elok sikit lah. Kalau apa nak je, dia punya skru kadang-kadang loose. Okay, terima kasih.